informations regarding molarity of solution and also the volume of solution. Dah ada dua benda. Determine the molality. Molality is different from molarity. Molality kita kena ada siapa dia punya denominator. Mole of solute. Denominator dia siapa? Mass. Mass apa? Mass solution. Solvent. Awak kena hafal dah tau. Mass solvent. Okay, so kita tahu kita nak cari molality yang perlukan mole solute dan juga mass solvent. At the moment, you only have informations about volume solutions and also molarity of solutions. Tak ada apa pun yang berkait dengan dia sekarang. Okay, tak apa. Sambung lagi ayat ni. If the density of the solutions is 1.509 gram per mil. So you've got another informations here regarding siapa ni? Solution. Density solution punya kan? Yes. Okay, so awak ada berapa info semua? Yang kita extract tadi ada berapa info? 1, 2, 3 info? 3. Okay, bila awak ada 3 informations, do you really need to do an assumption to this question? Kalau dah ada 3 info. Tak perlu. Ingat assumption selalunya kita perlu buat bila awak tak cukup data. Kebanyakan soalan yang tak cukup data bila dia bagi 2 sahaja info dan tak boleh nak start. Okay. Yang ni kenapa dia boleh start? Kita kena tengok sikit-sikit lah benda apa. So apa-apa pun keluarkan dahulu info yang dia ada ni. So kita selalunya start dengan concentration measurement yang molarity dulu. Okay, so kita keluarkan molarity in terms of its definition. Okay, so you know you have N solid over volume solution to give 0.25 mole per liter. In this molarity of solutions, do you have any other informations that you can extract from this question? Yang boleh substitute dalam ni. Volume solution. Okay. So maksudnya kita boleh cari mole solute kan? Tak perlu assume. Yes. Okay, so kita nak substitute volume solution. Boleh tak terus ambil this 200 ml, 250 ml without changing the unit? No. Mana tukar jadi liter? Betul. Macam mana nak tukar jadi liter? Bahagi 1000. Kalau tak nak bahagi, dia tak payah tunjuk pun tak apa. Awak terus je letak sebab benda ni kita congak je lah. 1, 2, 3 letak titik puluhan depan 2 ni. Dapatlah 0.25. Nanti boleh dapatkan mole solute 0.0625 mol. Penting untuk awak tentukan soalan ni perlu assumptions ataupun tidak. Kalau awak start buat assumption pada soalan yang tak perlu pun assume, dia akan salah sampai habis. Okay, now you have your mole of solute. Okay, then we can calculate the molality belum? Dah ada mole solute, dah boleh calculate belum? Boleh. Dah boleh ke? Belum. Ada mass. Kita perlu mass solvent kan? Ada tak mass solvent yang kita dah jumpa so far? Tak ada. Okay, awak ada info? Okay, good. Awak ada info pasal solution, awak ada info pasal solute. Apa perkaitan solution dengan solute yang awak ingat? Mass solution sama dengan mass solvent tambah mass solute. Solution sama dengan solvent tambah solute. Okay, good. Betul. Maksudnya awak faham dalam solution ada solute and solvent. Awak dah ada info pasal solution at least. Awak ada info pasal solute tapi kita nak tukar jadi mass. Kita jangan terus jump pergi buat benda lain. Awak ikut flow dia. Kalau ada mole solute, buat dulu untuk solute. Boleh tak dari mole solute ni cari mass solute? Boleh. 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 Kita nak kena buat apa? Darab mol Dengan molar mass. Darab molar mass ke bahagi molar mass? Bahagi molar. Bahagi molar mass sebab kita nak mass dalam gram. Molar mass adalah gram per mole. Bahagi ke darab? Mass over molar mass. Admit kan. Darab kan? Darab. Itulah saya kata awak ni ish. Masuk cepat-cepat sikit. Nanti saya ni. Dah masuk belum? Tengok tu. Ramai tak masuk lagi. Dah lah kot masuk semua. Ini baru 85. Ada lagi tu lah. Tak masuk lagi. Nanti abang bagi tahu saya siapa yang nak masuk kalau saya tak perasan. Alright. Mana tadi? Okay, so kena darab sebab dia ada mole solute sini. Yang selalunya kita ada mass solute. So darab ni atas. Berapa? Kita nak cakap pasal molar mass apa ni?
Siapa punya molar mass? Ya, same as Solute. This one kan, Ca, C2H3, O2 ni. Ya. So Ca ada 40.1 gram per mole, carbon ada 12 gram per mole, hydrogen 1 gram per mole, oxygen 16 gram per mole. So kita tambah semua, bila dalam kurungan, you kena make sure 2 darab 2, 4. So 4 carbon, 6 hydrogen, 4 oxygen. Then you will get 158.1 as the molar mass, and then you get the mass of solute. I keep the number to 4 decimal places sebab kita still in the middle of the calculation. So it's better for you to keep as much number as you can. Preferably 4 decimal place lah, tu pun dah banyak dah. Dapat mass of solute, still tak boleh cari molality sebab dia nak mass of solvent. Tengok pula sini density. Ada tak pasal density yang boleh tolong kita dapatkan mass solvent? Ada. Ada. Siapa? Volume of solution. Solution dah ada kan? Density pun dah ada. Siapa yang kita boleh dapat dari density? Mass solution. Mass solution. So mass solution kita boleh darab je volume dengan this density. Perlu tak nak tukar unit to liter? Tak perlu. Tak perlu sebab nanti mil naik sini dia akan cancel out, tinggal gram sahaja. So you will get 377.25 gram as your mass of solution. Can you find the mass of solvent? Yes. Yes. Simply subtract solution and solute from solution. So nanti dapat 367.3687 gram. And then boleh tak masuk dekat dalam molality? Tulis ni dulu. Tulis ni, substitutekan value awak. Make sure to change your mass of solvent first into kg. Kalau kat sini kan, saya ambil 4 decimal place juga. 1, 2, 3, 4. So saya kat sini saya dah bundar lah. Dah boleh bundar dah. Sebab dia dah kira banyak. Lastly, you will get 0.17 mole per kg or molal or small m. Semua dapat tak ikut step ni? Dapat ni. Dapat. So I will see. Ya. Yang 158.1 tu tadi macam mana? 158.1. So ini ni, dia datang pada molar mass dia. Kalsium ni 40.1. Oh, okay. Carbon kita tahu 12 tapi sebab dia dalam kurungan, carbon daripada 2 akan jadi 4 sebab 2 darab 2. 3 darab 2, 2 darab 2. Okay. Thank you. Boleh saya proceed? Madam. Yes. So for the density for formula, we didn't change the unit from milliliter to liter. So it all depends on the unit, right? Yes. Like depend on the unit. They say gram per milliliter. Yes. So it has to stay in milliliter. Let's say they say gram mole per liter. So he has to be changed to liter, right? Betul. Thank you, madam. Ya, sure. Kita dah apa dah? Ya, tanya. Dia boleh guna banyak cara ke? Cara maksud awak? Maksudnya macam jalan kerja dia macam tak sama tapi jawapan akhir tu dapat sama. Maksud awak tak sama tu awak start dengan density dulu tak ada masalah pun. Dia a matter of sequence. Cumanya saya suka kalau awak macam awak fix satu cara kerja yang nanti senang lah nak ni. Tapi sama je sebab somehow kita akan guna juga sini. Okay. Thank you, Miss. Sure. Okay, I'll proceed to face-to-face week 2 hour 2. So a sample of ammonia NH3 has a molality 1.6 molal. So we have informations 1 regarding molality and then the density of 0.9 gram per mil. So you've got 2 informations in here. Then they straight away ask you to calculate the percentage by mass of NH3. Okay, you have been given 2 informations only. So kita perlu tak nak buat assumption dekat sini? Perlu. Okay, kalau tak sure betul ke Miss kata 2 info tak memang kena buat assumption? Dia tak adalah memang kena buat. Awak kena tengok juga benda apa awak nak cari ni. Kalau benda yang awak nak cari ni tak boleh dapat straight away dari apa yang diberi, maksudnya tak boleh masuk terus 0.9 dalam this formula, means dia kena buat assumptions lah. Okay, boleh tak?
Okay. Boleh, Miss. Okay, sure. So now, bila kita kata soalan kena buat assumption, apa first step yang saya suruh awak buat? Kalau kerja formula. Okay, keluarkan info yang dibagi in terms of formula together with the value, right? So kita ada this molality dan juga density, betul tak? Okay, so antara dua ni kita nak pilih siapa untuk kita assume? Molality. Okay. Yes. Okay, saya nak tekankan untuk soalan ni sebenarnya dua-dua pun kita boleh assume. Kita tak kisah tau nak assume mana-mana asalkan kita fix the number dan kita bawa throughout the calculations. Okay. But then untuk case ni awak cubalah nanti, later lah, bukan dalam kelas saya. Awak cuba masukkan guna volume solution sebagai dia punya assumptions, towards the end jawapan awak lain. Ini antara kes-kes terpencil yang kita tak boleh nak assume density solution. Kalau volume, kalau molarity, selamat lagi jawapan masih sama. Tapi kalau molality memang tak dapat jawapan sama kalau awak start assume dari density. So nak senang kita ambil yang first four yang concentration measurement tu. Molarity, percentage by mass dengan percentage by volume. Okay, faham? Faham, Miriam? Faham, Miss. Ya. So kalau awak pilih nak assume this molality solution ni, apa definitions yang awak boleh dapat kat sini? Bagi tahu saya. How do you define this value? Uh, 1.6 mole per kg. Okay. No, memanglah per kg. Ayat-ayat dia. For every For every 1.6 mole, okay, require requires 1 kg of solvent. 1 kg solution. bukan solution. Solvent. So awak perlu define benda ni baru boleh assume. So assume mass solvent equal to 1 kg as stated here per kg, then you will get informations regarding mole of solute. Dalam mass of percentage by mass, perlu tak nak kita guna mole of solute ni? Tak perlu. Kita perlukan apa dalam percentage by mass? Mass solute. Mass solute dengan mass solution kan? Yes. Okay, awak dah ada mass solvent, awak dah ada mole solute. Jadi kita kena cari Mass solute. mass solute. So solute kita siapa sekarang? Ammonia. And kita ada 14 gram per mole, hydrogen ada 1 darab 3. So altogether 17 gram per mole. So kita akan darab 1.6 mole darab 17. Awak akan dapat mass solute 27.2. Kita ada mass solvent, kita ada mass solute. Macam mana nak cari mass solution? Campurkan sahaja dapat. Make sure 1 kg tukar jadi 1000 gram. Jangan 1 kg tambah 27.2 gram dapat 1.27 gram. Salah lah. Ataupun silap 28.2 gram. Kena make sure unit sama. Madam, Yes. tadi kan yang for 1 mole of solute requires apa yang tak ingat? Ni, sekejap. Okay, kalau ikutkan mole per kg ni, for every 1 mole require 1 kg solvent. Mana saya dapat perkataan tu? Setiap satu solute, mole solute perlukan 1 kilogram solvent kat sini. Tapi bila awak punya value tu, awak ada value, 1.6 ni, awak tak boleh define dah setiap satu mole perlukan setiap 1 kg solvent. Awak akan define for every 1.6 mole solute require 1 kg solvent. Okay. Boleh Thank you, madam. Alright, so dah dapat mass solute, dah ada mass solution, kita boleh terus substitute masuk dalam percentage by mass dan you will get 2.65% as your percentage by mass. Any other questions so far? No. No, okay, let's proceed. Madam. Yes. Yang assume tu dia guna mass of solvent kan? Yes, betul. Untuk molarity, kita assume 1 liter of solution.
Untuk molality, kita assume 1 kg solvent, basically the denominator. Untuk percentage by mass dan percentage by volume, kita assume yang bawah dia juga. Mass solution, kita akan assume ni, dan juga volume solution. Berapa yang kita nak assume, kita gunakan ni sebagai indikator, 100 gram. Kalau volume solution, kita ambil 100 ml. Nanti saya akan tunjuk dalam table of summary. Dan saya ada juga contoh soalan yang melibatkan benda ni. Okay? Lagi saya tunjuk. Miss, Yes. why the density one, we can't use the density, the mass of solution Sorry again? This one yang tadi you cakap kenapa tak define ini sebagai assumption? Yeah, cause density got mass of solution, right? Ya, tapi maksudnya you mean wait. Maksudnya you nak start with the density instead of molality ke? No, the mass of solution, you use Okay. mass of No. plus. Maksudnya terus masuk Yeah. You haven't got your volume of solutions, right? Can I just assume that 0.9 gram every 1 ml? Okay, saya pernah cakap sebelum ni, in every question you are allowed to use only one assumptions. If you already made assumptions for this molality, you cannot use another assumptions that are totally different from this molality. So the density just ignore lah. Bukan ignore, dia not all cases perlu guna density. Somehow they will aid your to answer lah. Dia kadang-kadang berguna. Sebab tu bila buat assumptions, I strictly ask you to use only the concentration measurements, either molarity, percentage by mass or percentage by volume. Okay. Because for this type of questions that gives molality and ask for something else, they won't work together. Dia tak boleh dapat. Sebab dia macam lain sikit lah. Dia akan dapat anti-value yang lain. Oh, okay. Thank you. Madam, I use density and I dapat value different daripada answer yang Madam tunjuk tu. Yes, betul. Thank you. Siapa tu? Kana, Madam. Siapa tak dengar? Kana. Okay, thank you Kana. So kawan awak dah try buat dan dia dapat jawapan yang lain. Dia tak works lah. Dia adalah benda yang not really accurate for these particular informations given. Okay, boleh? So madam, when we're going to assume something from the question, so we should only depend on that four formulas that you said. Molarity, molality, and then percentage by mass, percentage by volume. Is it? Yeah, betul. Try to prioritize the 4 concentrations measurement. Understood, madam. Alright, sure. Okay, now. Okay, soalan ni. Wine tahu tak apa tu wine? Oh. Okay, wine adalah jenis minuman tau. Minuman yang ada rasa, betul tak? Betul. Anything yang dia bukan rasa plain, dia dah dikira macam solution. Sebab apa? Cuba kita baca ayat ni. Sebab ramai tanya saya, kenapa kita ambil wine ni sebagai solution padahal dia tak cakap pun. Okay, selalunya soalan dia akan bagi applications tau. So somehow benda yang dia bagi kat awak tu, awak sepatutnya boleh tahu, oh dia ni minuman. Kalau minuman ni dia dah jadi solution lah. Dia bukan just solvent or just solute. Okay, wine has a typical alcohol content. Dia tak cakap wine is a solution, but then dia bagi tahu dalam wine ada alcohol content. Okay, alcohol kita tahu is highly concentrated. Sebab tu dia hanya ada 12%. Means this is only a small part of the wine. Means the rest belong to the solvent. So the solvent is the one that diluted this alcohol content. Boleh? So awak faham macam awak nak minum air oren sangkuit tu. Awak perlukan air mineral, air masak ke apa, dan juga the cordial. Initially, the cordial is the solute and then you have water as a solvent. Kalau awak minum air je tak rasa apa. Kalau awak minum cordial je nanti dia rasa terlekat dekat awak punya tekak. Kalau awak campurkan diorang, jadilah minuman yang boleh diminum. Clear? Clear. So, you know that your mass of solute, bukan mass of solute, sorry, percentage by mass is 12%. Okay, dah bagi tahu pasal 12% ni.
So if the alcohol tadi kita sebut dia ni solute ke solvent? Solute kan? Okay, so solute kita tahu dah volume of solute. What is the volume of wine? So wine belongs to solvent or solution? Solution. Solution. So terus je lah. Terus masuk formula. Masuk formula ni make sure kita 12 kan. So 12% mana dapat 12/100? 100 ni kita bawa ke kanan ni. Tinggallah volume solute over volume solution. Atas ni volume solute, lepas tu volume solution, awak darab silang je lah. Ni naik atas, ni bawa turun bawah, ni naik atas. Dapatlah sekali 200 ml. Boleh? Boleh. Okay. This is pretty direct lah question dia. Now, I'll give you one bonus questions. Awak tak pernah buat, so kita boleh buat sama-sama lah. Bukan saya tunggu awak buat, so kita buat sama-sama lah. Okay, a sample of concentrated hydrochloric acid contains 38% HCl. So the information is given in the first sentence. What is this? Percentage by mass. Percentage by mass, betul. Sebab dia cakap percentage HCl by mass. Kita tahu dah dalam percentage by mass ada siapa dalam formula dia? Mass of solute dengan mass of solution. Okay, good. So one informations only and has a density of 1.1977 gram per mil. Another information given. So ada berapa informations? Dua. So, okay, dia dah cakap HCl ni adalah solution. Dah tahu dah solution. So kita tahu bila solution HCl adalah dia punya solute. Siapa solvent? Water. Awak penting tau untuk tentukan walaupun dia tak bagi tahu, dia tak minta pun, tentukan dulu siapa solute, siapa solvent, siapa solution. Okay, for Madam, this solution, yes. Kalau dia tak bagi, that means we always assume that it's water, right? Yes, betul. Sebab kita tak tahu, kadang-kadang dia akan tanya soalan mole fraction ke. Okay. For this solution, calculate its molarity and molality. Okay, so molarity and molality has this the similarities between them. Diorang perlukan mole solute. Dah ada belum mole solute dalam ni? Belum. Jadi tak boleh start kan? Tak boleh start kan? Tak boleh. So obviously macam kita cakap tadi juga, bila dua info je dia bagi and tak boleh nak start pun, so confirm soalan ni perlu gunakan assumption. So first step nak buat apa? Keluarkan maklumat dalam bentuk Formula. Good. So we have these two informations. Which of these two you gonna use for your assumptions? Percentage by mass. So you haven't done any assumptions regarding percentage by mass kan? Yes. Okay, so kita akan buat satulah sekarang. So you have 38%, 100%, mass solute, mass solutions. Siapa yang awak nak jadikan dia assumptions? Mass of solution. Mass of solutions. Okay. Berapa banyak mass of solutions yang awak nak? 1, 1000, 100, 1,000,000, 5, 4, 7. Okay, sebenarnya dia tak kisah tau. Untuk assumption, awak letaklah 5 ke 10 ke ikut suka awak sebenarnya. Tapi nak senang, kita fixkan pada 100 ni. Nampak tak? Nanti orang tanya, kenapa 100? Sebab dia kata persen? Guna je lah 100. Okay, boleh? Boleh. Once you assume these mass solutions, immediately this 100 will go over here. So 38 over 100 is going to be 0.38. Okay, 0.38. Lepas tu mass solutions kita assume dia 100 kan? Darab naik balik. Last kali dapat berapa mass solute? 3? 3? 8. Faham tak ni? Saya buat benda ni? Boleh repeat tak? Semua. Apa ni? Repeat the process tadi. Okay, repeat macam ni. Tadi kita cakap percentage by mass ni kita nak guna sebagai assumptions. Awak kena pilih antara mass solute ke mass solution kita nak jadikan assumptions. Selalunya kita akan ambil the denominator, right?
Yes, Sebab percentage tak ada unit. Okay, now how much gram of this mass solutions yang awak nak guna sebagai assumptions? Dia tak kisah awak nak letak 1 boleh, 10 boleh, 100 boleh, 1000 boleh, tak kisah. Tapi sebab we are talking about percent, why not we just assume the mass of these solutions be the same as your percent, which is 100. Okay, madam. Okay, by assuming mass of solution is going to be 100. So 100 and 100 will cancel together with ni. Nanti dapatlah tinggal mass solute 38. Boleh? Boleh. Okay. Thank you. Adik tanya lagi? Tak ada? Okay, lepas dapat mass solute. Adik tanya tak? Madam, repeat madam. Repeat kat mana ya? Sini. Yang pasal Kenapa dia 100 gram, faham tak? Yang tu yang tak faham. Okay, awak kan kalau assumption kena yang bawah. Tadi masa molarity awak assume siapa? Yang bawah ke yang atas? Bawah. Sebab by definition dia per. Betul tak? Per ni maksudnya satu dia. Per. Kalau molality kita pun assume yang bawah kan? Jadi kenapa kalau percentage biomass dengan percentage volume kita tak nak assume yang bawah? Okey, itu satu logik lah. Okey, boleh? Boleh. Kenapa 100 pula? Macam saya kata, sebenarnya assumptions ni tak perlu pun kena 1 liter. Yang tadi tu kita ikut kalau definition 1 liter, 1 kg sebab tu 1. Now, percent ni dia tak ada unit tau. Bila dia tak ada unit, actually you are free to choose which number pun asalkan awak bawa nombor yang sama throughout the calculations. Tetapi nak mudahkan awak sebab kita guna persen, kita guna je lah 100 yang sama bilangan ni supaya tak adalah banyak sangat nombor nak kena ingat. Ni suggestion saja. Faham ke? Madam, maksudnya Faham. kalau yang assumption tu kita boleh guna nombor lain lah asalkan kita bawa nombor tu sampai akhir macam tu. Boleh tapi saya tak bagi. Okay. Boleh tak? Faham? Okay. So 100 gram macam mana dia boleh dapat mass solute? Yes. Saya tanya, if example macam madam use 100 gram, I use 1000 gram, final answer akan sama ke? Sama kan? Akan sama kalau you guna yang sama je. Okay, thank you. Okay. So ni 38 ni macam nak dapat mass solute 38 bahagi 100 dapat 0.38. Dah tak balik naik atas. Dapatlah 38 gram. Ataupun nak cancel siap-siap boleh tapi last sekali tak adalah persen ni, betul tak? Betul. Okay, tak payah tunjuk pun tak apa definition. Terus dia buat macam ni. Assume berapa, therefore benda ni macam tu. Dapat mass of solute, kita nak cari siapa? Mole of solute. Loh, ni saya tak ubah ni patutnya solution tau. Ni silap. Apa tadi? Mole of solute. Macam mana nak cari mole of solute? Siapa solute kita? HCl. HCl berapa dia punya molar mass? 36.5. 36.5. Yes, sebab ni 1 ni 35.5. So you simply mass solution dah ada lah awak. Tak payah carilah, silap. Solution dah ada, tolak je lah, tak payah cari. Tak perasan. Faham tak ini? Tak dengar. Kita tak payah dah cari ni sebab dah ada kan? Tak payah nak cari ni dah. Tak faham. Ingat tadi. Tak faham? Tak. Ni tadi saya suruh awak pergi tengok gram per mole tapi tak perlu pun sebab ni dah ada mass solution. Ni dah mass solute. Boleh terus cari mass solvent. Tak je terus. Okay, faham. Okay. Now you dapat mass solvent. Dah boleh cari belum? Kita nak cari mole solute. Sorry. So awak perlukan mole solute. Mole solute cari daripada molar mass. So simply calculate and substitute. Nanti dapat 1.0411 mole. Boleh? Okay. And then dah dapat mole solute, dah ada mass solvent. Dah boleh belum kira molality? Boleh. Okay. Untuk molarity solution, dah ada belum volume solution? Ni silap saya patutnya solution. Dah ada belum volume solution? Belum. Macam mana nak cari?
From the Dia density. cari dia punya base of solution dulu tapi dah ada. Okay. Maksudnya nak masuk kat mana? Masuk sini kan? Masuk sini. Density. Masuk density. Yes, ni di atas, ni bottom bawah. Awak punya mass solution tadi 100. Jadi, cari dulu info. Last sekali baru nanti kita sekalikan dia. Dapat macam ni. Boleh? Dapat tak? Mana dapat awak tak buat pun. sorry. So, ni value dia tahu. Ni kalau awak start dengan percentage by mass. Saya nak tunjuk satu lagi method yang saya guna density sebagai assumptions. Macam saya cakap, dia boleh guna. Madam. Yes. Saya rasa macam slide macam tak gerak. Memang tak gerak pun. Oh ya. Yeah. Saya tengok, nampak tak saya punya saya punya ni ada tak? Saya punya laser ada tak? Ada. Ada. Okay, saya gerakkan laser je, memang slide dia tak bergerak dah lah. Ni, ni value dia 12.47, 16.79. Okay, sekarang ni saya nak tunjuk satu lagi method, soalan yang sama tapi kita nak assume density solution. Macam saya cakap, dia boleh guna tapi ada certain case yang dia tak dapat jawapan dia. So kena hati-hati. Saya tunjuk je kat awak. Okay, method tu. Kita akan guna assumptions. Ni pula, volume solution. So dari volume solution, kalau kita assume, saya assume 1000 mil tau. 1000 mil, saya akan dapat info tentang mass solutions. Okay, once saya dah dapat mass solutions, saya perlu cari dia punya mass solute. Macam nak cari mass solute? Kat sini dah ada kan? Nampak tak? Dekat percentage by mass, ada tak solution? Mass solution? Ada. Boleh tak kita substitute je value dia? Boleh. Understand tak? Tadi mass solute kita 38 tau. Sekarang dah jadi 455.13 gram. Lain tak? Lain. Okay, lain tak masuk salah. Okay, tak apa. Kita go through lagi. Jangan risau. Kalau jawapan awak dengan kawan lain, jangan risau kalau awak punya sequence dah memang lain kan. Okay, lepas tu kita dah tahu this is mass solute, mass solution. Boleh cari tak mass solvent? Boleh. Nampak je 1197.7 lah. Saya cari mol dulu. Boleh lah. Mol pun boleh. So mol 455.13 ni tukar kat sini silap. Bahagi 36.5. Saya cari mol dulu. Lepas tu baru saya cari dia punya mass solvent ni kan. Pula je. Nanti kita masuk dalam formula. Awak akan dapat jawapan yang sama. Ni case-case miracle lah. So take home message, tolong assume guna yang 4 tu je dulu kalau boleh untuk elakkan kesederaan di hari tua. Ni faham tak macam mana dia punya flow? Boleh Sama je, cuma lain lah value dia dengan yang tadi. Madam. Yes. Yang kat mol solid tu Y 0.38 darab 119.7.7. Okay, ni sebab kita dah ada solution tau. Kita dah ada mass solution. Kita guna balik info yang dia bagi satu lagi ni. Tadi kita guna density kan. Sekarang ni awak tengok dekat percentage by mass. Since you've got your mass solution, why not you substitute this value into this formula to get another informations from this formula. Betul tak? Ni. Assume you've got a new informations, right? Mass solution. Okay, once saya dapat mass solutions, boleh kita nak cari contohlah nak cari mass solvent. Untuk cari mass solvent, perlukan solute, right? Okay, sekarang ni kalau awak terus nak cari mass solute dengan calculation tak boleh sebab tak cukup info. Jadi tengoklah apa yang dia bagi dulu. Kalau ada benda yang sama, substitute dahulu. Alright. Okay, so basically kita just ambil 1197.7 ni ke sini. Apa yang saya buat, saya terus simplify lah. Kiranya 38 bahagi 100. Darab benda tu dapatlah benda ni. Okay. Okay, so boleh semua? This is the summary for assumptions.
Okay, so if you got unit concentrations of molarity, so this is basically the formula. We are going to assume the denominator of volume solutions with 1 liter. This is just suggestion macam saya cakap tadi. Kalau boleh stick to this suggestion lah untuk senang lah awak dan juga kita nak revise balik. For molality, we are going to assume the denominator of mass solvent in kilogram. So we got to assume 1 kilogram of solvent. Clear? Clear, madam. Okay. Clear. And then for both percentage by mass and percentage by volume, again, kita akan focus on the denominator, but this one is mass solution, this one is volume solution. Obviously, they got different unit, but then the assumptions will stick to the number 100. Sebab dia percent. Jadi mass solution yang kita nak assume is 100 gram, volume solution yang kita nak assume is 100 ml. Okay. Okay, madam. Okay, right. So kita proceed to sikit lagi. Dilution. Okay, you need to know this procedure of dilution because towards the end of this chapter 1 ataupun nanti untuk punya eksperimen ke apa, kita banyak akan guna this concept. You need to prepare your solutions from stock solution, then only you can do the calculations. Itu yang selalu berlaku lah. Nanti awak akan perasan bila soalan kan, ataupun nanti awak tengok soalan past years, dia cakap solution is made when benda ni react dengan benda ni. Lepas tu dia sambung 25 ml of this solution. These solutions comes from the solutions yang awak dah buat tu. Untuk awak dapatkan solutions yang awak dah buat tu punya molarity, you first need to apply this concept of dilution. From stock, from concentrated to become diluted. First benda kena buat tu dulu baru boleh proceed buat molarity ke apa. Faham ke yang saya tengah cuba sampaikan ni? Faham. Macam yang awak dapat soalan sebelum ni, dia direct. Yang dia bagi tu adalah yang dah diluted. Tapi awak perlu tahu ada soalan nanti dah habis belajar memang soalan jenis tu akan keluar. Dia bagi yang pekat dulu, awak yang kena prepare jadi dia dilute, lepas tu baru kita buat calculation molarity ke molality. So dia ada additional steps lah. Okay, untuk dilution, I'm pretty sure you already learn about this concept before sebab awak dah masuk lab dulu kat sekolah. Kita akan guna M initial, M is the molarity. Molar initial dengan volume initial equal to molar final dengan volume final. Selalunya initial is the concentrated solution. Kita nak cuba dilute kan jadi final punya version. So kalau awak ada information daripada soalan, keluarkan dahulu ikut dia punya label and then you can simply substitute into the formula. You will get this answer. Saya tak include lah soalan sebab better to look at the bigger picture of the real examinations questions. Okay ke? Okay, madam. So let's proceed to 1.3 stoichiometry. Okay, untuk 1.3 stoichiometry kita ada 7 jam tutorial sebenarnya. Okay, tapi 7 jam ni kita akan singkatkan dia insya-Allah kalau semua okey lah. Sebab soalan dia lebih kurang, cumanya bila dibuat sahaja. Okay, sorry. Kita ada 2 parts saya pecah kepada 2 parts basically. Dalam yang problem solving pun akan guna balancing equation juga. But only for this hour to week 2 hour 3 ni, kita akan fokus on questions regarding balancing equation sahaja untuk awak praktis. Nanti bila dalam problem solving pun awak kena balancekan. Okay? Boleh? Faham? Okay. Now, stoichiometry ni maksud dia apa? Stoichiometry ni dia macam nak cakap macam awak lah, awak dengan adik-beradik awak. Okay, contoh awak, tak nak guna awak, guna saya. Saya dengan abang saya ada ayah saya, faham tak? Saya dan abang anak kepada anak ayah saya, betul tak? Faham tak? Faham tak? Anak ayah saya. Okay, jadi orang nak kenal saya, dia tahu dia ayah saya. So itu persamaan dia. Nak kenal abang saya, ayah saya yang sama. Macam mana orang macam dari ayah saya, orang nak kenal anak tengok muka sama. Faham tak? Dia ada persamaan tu.
Dia related. Dia blood related. Samalah stoichiometry ni. Oh. Dia punya blood related berlaku dalam chemical reaction sahaja. Faham, madam. Okay, faham. Dah faham tu, so kita bila cakap pasal chemical quantities ni, dia melibatkan nombor lah. Okay, dan make sure awak nak buat relationship tu kena balance dulu. Kena sihat tubuh badan dia dulu, baru boleh buat relationship, maksudnya the stoichiometric calculations. Kalau selagi mana dia belum balance, awak tak boleh proceed sebab benda tak balance, benda tak certain. Kenapa kita nak kena cari persamaan dia? Maksudnya tak ada benda yang akan dicapai kalau benda tu tak stable. Okay. Okay, tak okay? Okay, madam. So kita akan pecahkan kepada two parts. First is balancing equations and also problem solving. Kalau awak tengok video, yes, awak akan tengok slide yang sama lah. Okay, mesti ikut the sequence macam saya cakap tadi. Problem solving cannot be done if your equations is still unbalanced. Kena make sure balance dulu baru boleh buat problem solving. So tu very crucial step. Now, untuk balancing chemical equations, we have two types of equations. One is chemical equations, another one is redox reactions. So chemical equations is just simple chemical formula yang basically sebelah kiri ada apa, sebelah kanan ada apa. Awak kena ingat, awak kena selalu refresh yang chemical equations ada two parts. Left is reactant, always reactant. Right is product, always product. Got it? Okay. For chemical equations, if you have CHNO on the left, you got to have CHNO on the right as well. But for redox reaction, sometimes you have CH on the left, but you got CHO on the right. So you need to add something else on your own. Itu dia. Okay, faham ke? Beza dia. Macam nak tentukan dulu dia orang. Okay, once you have identified what kind of chemical equations you have been given, then you need to apply for the appropriate method untuk balancekan dia. Kalau kita ada chemical equations, kita just go for inspection method. I'm pretty sure you already used this method before in school. Awak tengok belah kiri ada apa, belah kanan ada apa, seimbangkan. Itu nama dia inspection method. Kalau untuk redox reaction, kita akan melibatkan oxidations and reduction reaction. Do you still remember? Yeah. Okay. In high school, you learn redox reactions. It can be in terms of oxygen, hydrogen, lagi apa, oxidations number and also electron. Okay, for these redox reactions, we will focus on the electrons together with the oxidations number. Okay, so kita akan guna additional method apart from inspection, kita akan add ion electron method. Okay, right. Setakat ni boleh faham ke ada dua chemical equation, dua cara nak kira, cara nak balance? Boleh. Okay. Now, inspection method is very simple. So, kita tahu kita ada ni, dah balance belum? Yes. Dah balance belum? Belum. Ya. Kena buat apa? Balance. Macam nak balance? Tengok carbon tu dulu. Okay. Kenapa kita pilih carbon dulu? Kenapa kita pilih most complex substance. Okay, most complex substance. Kalau bagi saya lah, saya selalu tengok elemen yang dia tak ganggu pun kalau macam belah sini boleh jadi diatomic ke apa. Kita kenal carbon ni dia stable kan, selalunya dia as monoatom saja, C saja. Tu yang paling stabil dia. Jadi dia tak perlu pun kena C2 ke apa. It happen to be here C8 sebab dalam compound. So sebab tu kalau saya prioritas carbon. Sebab apa kita tak nak prioritas lain, awak tengok ni O2, jap gitu, jap lagi 1. So kita start dengan carbon dahulu. Apa-apa pun make sure awak separate these two parts. Ni tak tunjuk pun tak apa, ni untuk education purposes only. So kita ada 8 carbon belah kiri, 1 carbon belah kanan. Jadi apa jadi dekat carbon belah kanan? Kena buat apa? Darab 8. Darab 8. Bila darab 8, apa yang efek
dekat situ, apa yang berubah lagi? Oksigen. Oh, terus nak pergi balancekan oksigen ke tak nak lagi oksigen tu? Tak nak lagi. Sebab Buat H dulu. lagi kan? Okey, tengok hidrogen belah kiri ada berapa? 18. 14. 2. Jadi macam mana daripada 18 nak jadi 2? 2 nak jadi 18? 9. 9. Okay, so kita letaklah 9 dekat depan ni. And then once you have these 9O dan juga 8, adakah kita ada 8O sahaja? Tak, kena darab 2. So 16 tambah 9, you'll get O on the right. Kita ada berapa? 25. 25 dan belah kanan ada 2. Okay, it happen to be your oxygens on the left must exist and in diatomic molecules. Tak boleh seorang-seorang O macam ni. Jadi apa caranya? Adakah kita terus letak 25O tu? No. Oh, kalau kita letak 25O tu, kita dah dapat 50, betul tak? Betul. Jadi kena letak 25 per 2. Okay, ini satu cara. If the questions ask for minimum integral, just like in your lecture formative assessment, you need to get rid of this denominator by multiplying the whole equations with 2. Then you will get the minimum integral of 25 for O2, 2 for C8H18, 8H18, 16 for CO2 and 18 for H2O. Okay. Next one, ion electron method. So ion electron method, dia akan berlaku pada redox reactions. So first thing first, bila awak dapat redox reactions, please separate them into 2 half reactions. Can I know what are the 2 half reactions I'm mentioning about? Oxidation and reduction. What do you know about oxidations and reductions in terms of electrons? Oxidation release electron. Release electron, reductions? Accept electron. Bila release electron, kita releases forward reaction tau. Kita punya reaction dari kiri ke kanan. Releases means electron is expected to be on your left or on your right. Left. Right. Release. Kita forward reaction kiri ke kanan tau. Jadi bila disebut release electron, oxidation, elektron awak mesti belah kanan. Kalau reductions? Left. Belah kiri. Good. Now, you have 2 species for your reactant to become 2 product. Okay, so kita boleh nampak persamaan diorang, Fe2 plus to become Fe3 plus, Cr2O7 2 minus to become Cr3 plus. Okay, now you need to apply the knowledge you have learned in high school regarding oxidation number. Do you still remember how to calculate the oxidation number? Yes. Okay, ingat lagi. Okay, value tu awak kena ingat tau. Kalau contoh macam halogen, dia akan bawa negative 1 charge. Kalau oksigen, negative 2. Kalau hydrogen, positif 1 lah. Okay, untuk Fe2 plus, kita ada 2 plus charge, right? Yes. Kalau Fe3 plus, kita ada 3 plus charge. Diorang dah balance ke? Belum. So our aim is to make them balance ke zero? Balance. Okay. How are you going to make them balance? By adding siapa? Electron. Electrons carry what kind of charge? Positive or negative? Negative. And negative charge means you're gonna subtract the value, right? Yes. Okay, between 2 plus and 3 plus, who's gonna be subtracted from untuk dapatkan smaller value? 3 plus. 3 plus. How many electrons do you expect to add on your 3 plus? 1. Okay, so kita dah tahulah dia oxidations. Perlu tak nak check untuk reduction? No need. Boleh tak kalau kita nak check? Boleh. Macam mana cara kita nak check? Tengok oxidation number. Ya, macam mana nak cari? Kita nak cari siapa punya?
CR. CR. Sekarang CR awak ada berapa? CR 2 orang tak tahu lagi. Kita keluarkan dia jadi 2 CR. Tambah dengan 7 apa tu? Oksigen. Berapa charge oksigen? Negatif 2. Berapa total charge untuk this compound? This ion? Negatif 2. So kita nak cari CR, 2 CR bersamaan negatif 2. Tolak ke tambah bila dah cross over this equal sign? Tambah. So 14 kan? Yes. Okay, so negative 2 plus 14 you'll get positive 12. So lastly your CR gonna get positive 6. This one is positive 3. Who's got more positive value? Positif. CR 207. Why that's right. So you are going to add electrons on the left hand side, which suggests that this is gonna be your reductions. Reaction. Okay, tapi kita belum terus buat benda ni sebab kita bukannya nak tukar charge je, kita kena tambah benda antaranya elektron. Okay, so first step. Yeah. Yang tadi tak faham yang working. Working. Dapat Okay. positive 6. Okay, first working tak payah tunjuk tau kalau awak nak tentukan pun. Okay, tu first benda. Second, awak tanya apa? Tu yang working tu lah saya tak faham. Okay. Like the right side of the working. Okay, the right side Yep. Mana saya punya pointer? Well, 2CR tahu tak dapat mana? Tahu tu. Okay, 7 tahu tak dapat mana? Tahu. Negatif tu? Tahu. Negatif tu? Tak. Ni, charge ni. But isn't that the one on the left side as well yang in the bracket tu? No. Bila dia ada charge ni, dia adalah the total charge of this compound. Oh, Negatif 2. okay. Sebab tu contoh, kalau H2O kan, H2O tak ada value kan? Zero. Kosong, dia neutral. So yang the negative 2 in the bracket tu is from? Is for O. O itself. And the after the equal sign tu is negative 2 for everything. Yes, betul. Okay. And Sama lah, Fe ni pun positive 3 untuk dia sahaja. Okay. And then where did you get that 14? Okay, the 14, 7, negative 2 dapat negative then you bring 14. to the other side. Okay, faham. Dapat positif. 12 bahagi 2, jangan lupa. Sebab kita nak dapatkan for each CR only, okay? Okay, thank you. Alright, so proceed. Once kita dah tahu oxidations and reductions, balance the other atoms other than O and H. Maksudnya kat sini kita akan buat inspection lah macam awak tengok tadi, kiri ada, kanan ada. Tapi we are not focusing on the ion. Kita nak tengok berapa banyak the element, the CR itself, the Fe. Walaupun dia 2 plus and 3 plus, but they already have 1 coefficient, right? Yes. So no need to balance this sebab dia dah balance 1. But here you have CR2, but then here we got only 1 CR. What should you do? Yes, make the CR2 as well, boleh? Boleh. Okay, lepas tu kita akan apply the second, maksudnya the next step, which kita akan balancekan berapa banyak apa benda yang dekat sini tak dekat sini. So sekarang ni you are going to balance the oxygen atoms. How are you going to balance this oxygen atom? By adding H2O. So the number of H2O you're gonna add must follow the number of oxygen existent. So kat sini ada berapa oksigen? 7. Jadi berapa water kena tambah? 7. Kenapa kena tambah kat belah kanan bukan belah kiri? Sebab belah kiri dah ada oksigen. Belah kanan tak ada. Dah ada oksigen, belah kanan tak ada lagi. Just in case awak, kalau awak ada dah oksigen belah sini tapi belum cukup. Okay. Let's say we have CRO, ada 1 O kat sini, right? Yes. Contoh 2 CRO kan? If here you got 7O, are you going to add 7O or just 5O? 5H2O, sorry. 5. Awak kena hati-hati. Ada compound yang dah ada O dekat belah sana. Kita just nak balance je. Bukannya solely nak ambil that
particular number masuk sana. Okay. Okay, Miss. Dah tambah 7 H2O, obviously ada hydrogen dekat belah kanan tapi belah kiri tak ada. Jadi macam nak tambah, nak balancekan hydrogen, kena tambah H plus ion. 14 H plus, kena berapa banyak? 14. 14. Datang mana? 14. Datang mana? Daripada 7H2. Tambah darab 2 darab 7, 14 kan? 14 H plus, bukan 14 H2 14 H plus. Satu lagi, selalu terlupa letak H plus ni. Kadang-kadang H sahaja. Tak ada H plus, salah tau. Ni ion. Okay, Miss. Okay. Now, kita akan check dia punya oxidation charge. Okay. Untuk awak check, untuk awak tambah elektron, kena check dulu oxidation charge macam kita buat tadi lah. Kalau untuk oxidation, we have positive 2 and positive 3 and we want to make it become 2. So, kena tambah 1 elektron. Untuk reduction, so kita kena total up apa yang belah kiri ni. So, untuk kiri kita ada 14 plus dan juga negative 2 make up tu. Jadi berapa total? Positive 12 kan? Okay, kalau belah sini pula kita ada 2Cr3 plus. 2Cr3 plus dia akan bagi positive 6. Water sebab tak ada apa-apa kat sini charge, dia jadi kosong je lah, dia neutral. Apa jadi kalau dari awal awak tak letak 2 kat depan ni? Adakah awak akan dapat positive 6 charge? No. Bila awak tak letak ni dari awal, dia jadi positif 3 dan nanti bilangan elektron awak pun berubah. Nanti kalau kena darab naik atas pun berubah. Net equation semua salah. Okay, Miss. Okay, jadi nak tambah berapa elektron daripada 12 nak jadi 6? 6. So tambah 6 elektron. Kita dah dapat net equation ke? Belum. Apa nak kena buat? Apa yang mencakap kalau kita nak achieve equilibrium antara diorang? Kita kena potong elektron. Potong elektron. Bilangan elektron kena berada di sebelah kiri dan sebelah kanan, nombor dia sama baru boleh hilang semua. Macam nak samakan? Multiply. 6. Multiply all. Kena darab semua bukan elektron sahaja. So darab semua. Kenapa bawah dah tak darab? Sebab dia dah 6 paling besar. So tak payahlah darab. Okay. So once kita dah ada 6 elektron and they are both on different side, okay, you can cancel them out. Okay, sebab apa sahaja yang di sebelah yang sama, maksudnya anything yang starting from this arrow di belah kiri, belah kanan, diorang boleh disekalikan. Last sekali, you will get your net equations. Dapat mana semua ni? Semua kita bawa turun ke bawah. Okay. Okay. Kalau dalam lecture note awak, dia buat banyak steps tau. Saya rasa serabut benda tu. Jadi kalau boleh, awak buat je macam saya. So kiranya kita main tiga line ni je. Cumanya awak try and error sikit-sikit lah. Guna pensel dulu. Baru nanti guna pen. Okay. Miss. Okay, Miss. Okay, Miss. Apa? Saya rasa macam ada orang tanya soalan. Tak ada soalan Tak ada, Miss. Tak ada, Miss. Okay. So now kita dah ada belah kiri, belah kanan ni and dia cakap kita kena buat conclusion yang ini adalah in acidic medium. Kenapa acidic? Sebab we got 14H plus in here. If the question asks for basic solutions, you can simply take these net equations and then proceed to another step. Okay, sebab dia cakap basic solution. Difference between basic and acidic is only H plus and OH minus. So what you need to do is by adding both sides with OH minus. So dia cakap add OH minus to both sides of the equations for every H plus appears in the final equations. So at the moment you have 14H plus kan? Yes. Berapa banyak OH minus masuk? 14 juga. So kita dapat dua-dua belah. Bila 14H plus and 14OH minus kita add together, they will form H2O. Berapa banyak H2O? 14. Okay, you can see both side got water. Adakah kita akan tambah diorang?
Tak. Different side kita akan tolak walaupun nombor dia lain. So kita akan tolak yang mana? Yang banyak ke yang sikit? Banyak tolak sikit lah kan. So ni hilang lah. Ini hilang. Dia tak boleh ada dua benda yang sama kat dua different side tau. Dia kena get rid dulu benda tu. So kita akan cancel this 7H2O and we are left with these final equations. In basic medium, kenapa basic? Sebab OH. Yes, ada OH. Ada lagi tak H plus? Tak ada. So make sure you get rid of the H plus if the questions ask for basic solutions. Make sure you don't have any OH minus if the questions ask for acidic medium. And make sure if you want to find the net equations, you no longer have electrons in your net equations. Got it? Yes, Miss. Yes, okay. Now, kita buat sikit soalan tutorial. Balance the following equations. So ini awak tengok ni, kita nak guna method apa? Awak ada berapa method tadi? Dua. Okay, bila dua, kita nak pilih yang mana ni? Inspection. Okay, nak start dengan apa dulu? N dulu. Okay, tengok N ada satu, N ada satu. Perlu tak kita balance dia? Ya Allah. Tak perlu. Tak perlu. Okay, jadi kita terus tengok, nak tengok mana? H ke O dulu? H. H kat belah kiri ada? Tiga. Belah kanan ada? Dua. Samakan dia? Yang belah kiri darab 2, yang belah kanan darab 3. Okay, good. So 2 dengan 3. Lagi kita nak balancekan siapa? Tadi kita kata Oksigen. Terus oksigen ke N dulu? N. Kenapa tiba-tiba N? Tadi tak ya pun N? Sebab dekat belah kiri N ada 2. Yeah, so kita tambahlah 2 dahulu. Lepas tu? Lepas tu baru balance oksigen. Okay, balance oksigen. Jadi berapa total oksigen? 5. So letak 5 je ke kat sini? 5/2. 5/2. If the questions ask for minimum integral, how is your equations gonna looks like? Semua darab 2. Yelah, baca dekat saya apa final dia. 4 NH3 plus 5 oxygen plus To form H2O. Okay, good. Okay. Now, AlCl3 plus AdNO3 to form AgCl plus AlNO3 3. Okay, you're gonna start with Al, let's say. So, kita tengok Al ada berapa? 1 kan? Yes. 1 juga. Okay, settle. Cl ada 3. Tengok sini ada Cl berapa? 1. Jadi nak kena buat apa? Tambah 3Cl. Tak kat depan. So bila 3Cl jadilah 3Ag pula. Jadi belah kiri ada berapa Ag? 1. Kena buat apa? Tambah 3 kat depan. Okay, bila dah letak 3 dekat depan AgNO3, dia akan affect out your nitrogen. Nitrogen kena ada 3, oksigen kena ada 9. Tengok belah kanan, cukup tak nitrogen 3? Cukup. Oksigen 9. Okay, so the equations is already balanced. Miss. Right. Yes. For the first question kan, Yes. kalau they don't ask for minimum Integral. then we just leave it like that Yeah, betul. So kalau we times it by 2, it's wrong lah kan? Tak ada masalah. Oh, okay. Nanti dia balance. Okay, thank you. Okay, sure. Okay, proceed with these questions. Balance the following equations for the following reactions. MnO4 minus plus C2O42 minus to give you Mn2 plus CO2 in acidic medium. They didn't mention any apa kita panggil tu? Any method to use untuk balancekan these equations. But from your observations on this question, what kind of method should be used? Ion electron method together with inspection kan? Yes. So kiranya this total equation is basically a redox reaction. So what is the first step you need to do? Separate. Separate jadi 2 dahulu.
kepada oxidations and reductions kan? Yes. Okay, macam mana kita nak tahu siapa oxidation, siapa reduction? Number of oxidation and oxidation Number number. of oxidation. So awak nak check untuk siapa sekarang? MN. Okay, kita try untuk MN So MN, kita nak cari MN kan? Ada berapa oksigen? 4. 4. Berapa charge untuk oksigen? Negative 2. Negative 2. What is the total charge for this MnO4? Negative 1. Negative 1. So you know that this 4 times negative 2 gonna be negative 8. Once they cross over this equal sign, they will become positive, right? Yes. So nanti kita akan dapat negative 1 dengan positive 8 all together positive 7. Compared to your Mn2 plus, you have positive 2. Which side got more positive value? Left. So it means that your electrons will be added on your left hand side or right hand side? Left. So electron tambah dekat left, dia accept or release electron? Accept Accept electron. electron, dia oxidations ke reduction? Reduction. So kita dah memang confirm MnO4 minus is a reductions reactions. But let's say we want to check for this C2O42 minus. Okay, now you look here, you have both CO and also CO, right? Yes. Okay. So awak boleh je kalau tak nak balancekan dia pun apa, so kita nak check je the total of this. So kita tahu the whole things belongs to negative 2, right? Yes. Okay, even if you balance the 2 CO2, dia punya total charge still 0. 0. So negative 2 and 0, siapa lebih positif? 0. 0 kanan kan? So electron is expected to be on the right hand side, which in this case releases electrons. So it is confirmed that C2O42 minus gonna undergo Oxidation. While reductions is the MnO4 minus to become N2 plus. Okay, next step kita nak buat apa? Madam, Yes? dia tak clear lah. Yang mana? Bezakan oxidation dengan reduction. Yang ni. Yang ni awak clear tak macam mana saya buat benda ni? Yang tu tahu. Cuma Okay. tak ingat macam nak tahu dia jalankan proses oxidation or reduction. Okay, now you know that this MnO4 minus from the calculations tadi, kita dapat positive 7 kan? Yeah. This is positive 2. Our aim is to minimize the gap by adding electron, betul tak? Yeah. Okay, electron carry negative charge, right? Yes. Okay, to minimize the gap, we somehow need to lower down the value. Whoever got a higher value in positive charge. Siapa lebih positif sekarang? MnO4 minus, right? Positive 7, betul tak? Betul. Okay, untuk kita dapatkan positif 7 kepada positif 2, kita nak kecilkan gap dia tau. Bukan kita nak kosong, bagi kecil gap. So kita akan tambah berapa elektron? 5 elektron lah expected. Okay, kalau awak perasan, MnO4 ni belah kiri ke belah kanan? kiri. Bila MnO4 belah kiri, kita kena relate pada definition oxidations in terms of electron dan juga reduction lah. Bila belah kiri means they accept or release? Accept. Bila release, kenapa kita kata accept tau? Reactions moving forward. Moving forward is from the left to the right. Bila releases means they release from left to right. Betul tak? Betul. That's why we expect for oxidations, electrons must be added on the right hand side. Okay? Okay je tak? Yes. Okay. Yang bertanya tadi okay tak? Faham tak yang tu? Faham.
Okay, bila kita cakap reductions ni, tadi kita kata dia ni kan, okay. Awak tengok, kita accept, bila accept, kita terima dulu sebelum kita lepaskan. Jadi bila kita terima, dia duduk belah kanan. Duduk belah kanan pula, sorry, dia duduk belah kiri. Bila dia duduk belah kiri, elektron akan jadi reduction dekat sini. Dia duduk kat sini, boleh? Boleh madam. Boleh. Okay, so dah clear tu lah. Awak kena clear tu dulu tau. Sebab kalau tak nanti, kita nak belajar sampai SEM 2 memang banyak guna redox reaction ni. So selalunya guna elektron je. Jadi kena tahulah elektron belah mana keluar, release, dia sebut release ke mana, ke kanan. Bila accept ke kiri macam tu. Okay? Okay. Can I proceed? Okay madam, boleh. Okay, now. So now you need to apply first inspection method if necessary. If you look at oxidations, boleh tak kita nak buat inspection method? Nak bagi dia balance dulu berapa banyak carbon ada, O ada. Perlu tak? Perlu. Perlu. Sebab belah kiri ada C2 kan? Ya. Belah kanan? Satu. Jadi kena buat apa? Tambah 2 dekat depan. Ya, betul. 2C dah ada, 4O dah ada. Okay, boleh kita proceed? Boleh. Okay, macam tadi saya fokus lepas buat kat atas tu, saya buat bawah. Lepas tu bawah, sekejap lagi bolas atas. Tapi sebenarnya awak boleh je selesaikan sentence by sentence kalau dah boleh selesai. So, sekarang ni saya nak ajar awak selesaikan satu persatu dahulu. Awak tengok dekat C2O42 minus dengan 2CO2. Kita terus kira berapa charge dia. Ni berapa charge tadi kita cakap? Negative 2. 2CO2 berapa charge dia? Kosong. Kosong. Okay, sekarang electron expected to be on the left or on the right? Right. How many electrons to be added? 2. 2 electrons. So dah balance belum? Dah. Terus you got negative 2 already. Then you proceed to your second line, MnO4 minus to become Mn2 plus. Okay, so what is your first step in here? Do you need to do the inspection method? Tak perlu. Tak perlu. No. You can proceed to Tambah oksigen. Tambah oksigen. Tambah air. Nak balance oksigen tambah water. Berapa banyak water? Tambah water. 4. 4 H2O. Dah tambah water, ada H pula. Nak tambah siapa? Hydrogen. H plus. Kiri ke kanan? Kiri. Sebab sini ada H, sini tak ada H. So kita nak balancekan dia. Tambah 8 H plus. Now, step seterusnya nak buat apa? Check. Balance the electron. Check electron. Check charge dulu, kan check electron, check charge. Madam, Check charge, yes. I don't get the reduction part, like that part. This part. Okay, so initially you have MnO4 minus become Mn2 plus. Okay. The only way for you to balance these two sides is by making sure that both of them got exactly the same elements. Faham? Okay, faham. Okay, initially you have Mn and Mn sahaja yang sama. So in order for you to make that, to ensure that this side got oxygen as well, you need to add water. Okay. Okay, how many water molecules do you need to add? 4. 4. So means awak akan tambah 4H2O. Alright. Bila dah tambah 4H2O, ada benda lain asing pula awak tambah iaitu H. Yes, to balance H, you need to balance hydrogen, you need to add H plus. Alright, faham. Thank you. How many H plus? Tengoklah kat sini ada berapa. So tambah 8. Okay, boleh? Yeah, okay. Thank you. So kita akan total up positive 8 and negative 1, positive 2 and 0. 0. Okay, so total up ni jadi berapa? 7. Positive 7 kan? Sama kan tadi kan? Macam kita inspect wall tu. Yang ni 2. So berapa banyak elektron nak kena tambah? 5. Elektron. So kalau kita check semua dah balance. So dah boleh terus dapat belum net equations? Belum. Kena cancel elektron. Balance the tak kena remove elektron. Boleh tak remove terus? Kena buat apa? Balancekan dulu. Balancekan elektron. Macam mana nak balancekan elektron? Darab. Darab berapa? Yang atas darab berapa?
Atas darab 5. Bawah darab 2. Darab 2 sebab tadi kita ada 1 dengan 6, bolehlah darab yang atas saja. Tapi sekarang dua-dua nombor lain kita kena cari faktor yang boleh samakan diorang. So kita akan darabkan the whole equations and then kita akan cancel out the electrons. Ni tak payah buat dah, tak apa sebenarnya. Yang ni tak payah nak kira dah. Saja saya buat balik. Just nak double check. Okay. Nanti ya awak tanya saya. Macam mana dapat yang 5 tadi, 5 elektron tadi? Yang 5 ni This one? Ni kan awak tengok positif 8 tolak 1 kan? Positif 7. Oh, okay. Positif 2. Macam mana dari positif 7 nak jadi positif 2, kita tambah 5 elektron. Oh, okay, faham. Okay, right. So, kita cancel. Last kali kita sekalikan dia. Dan don't forget to write acidic medium in here. And make sure every time you write these oxidations, reductions, dan equations, awak kena letak dot semua ni. Awak tak boleh terus start benda ni tanpa ada kepala ni. Kalau tak ada benda ni, hilang 3 markah dari sini. Ni 3 markah tau. 1, 2, 3. Kadang-kadang 2 je. 1, 2. 1, 2. Macam tu. Okay awak, boleh? Okay, madam. Okay. Boleh, Miss. Yes. Tanya saya. Tak. Okay. Soalan seterusnya. Sama je nasib baik. Sama. Jimat kita. Yes. Yang ni tak payah tambah OH kan? Ni kan tambah lah OH ni. Basic medium. Ni soalan seterusnya. Ni. Oh, tadi acidic. Tadi acidic. Tadi non face to face wak. Sekarang ni soalan face to face. Tapi soalan face to face kalau dalam exam awak janganlah terus ambil yang ni. Awak kenalah tunjuk yang dari awal tadi tu. Okay, boleh. Okay, so sama juga dari unbalance. Contohlah soalan yang meminta basic medium. Buat step yang sama, memang kena lalu acidic. Nanti last kali dapatlah basic. Okay, Miss. Okay, so ni terus je lah kita tambah 16 OH minus on both side. And then this and 16H plus and 16OH minus will gives you 16H2O. And then 16H2O will minus the 8H2O on the right. And lastly, you'll be left with these net equations with 16OH minus in your net equation. So therefore, this is a basic medium net equations. Do you have any questions so far regarding balancing equations for both method? Madam. Yes. So basically kalau from acidic medium nak like tukar to basic medium, you just add OH. Yes, add OH minus to both sides. Okay. Exactly the same steps. Alright. Thank you. So it's just one extra step lah. Yes, one extra step to be added. Alright. And also jangan lupa mention this in which medium lah they belongs to. Okay, saya proceed boleh? Boleh. Okay. Now, kita akan masuk yang problem solving. Bila awak tengok video tu kan, awak faham tak bila first time awak tengok? Kan, senang je kan? InsyaAllah lah senang. Okay, untuk problem solving, nak untuk kita teruskan soalan stoichiometry, memang kena balance equation dahulu yang awak belajar tadi. So, dia not necessarily dia bagi soalan dalam chemical equation saja. Sometimes, dia boleh campur semua tau. Dia campur dilution, dia campur molarity. Dah sekejap gitu tiba dia minta stoichiometry. Jadi awak kena hati-hati dengan soalan tu. Sebab kalau dah salah atas, salah sampai bawah. Okay, so ini adalah stoichiometry yang kita akan tengok. Macam contoh saya cakap tadi pasal adik-beradik. So ini saya dan abang saya, ni keluarga saya. Untuk keluarga saya kena ada adik-beradik ni. Macam itulah. Okay, so apa yang kita boleh keluarkan dari sini, this H2 will need this F2 will need this HF also will need this, ataupun H2 dengan F2 akan ada persamaan antara diorang. Yang ni basically apa yang kita boleh keluarkan dari this one chemical equations lah. Untuk part ni awak faham tak kenapa dia dapat semua benda ni? Faham. Kalau boleh faham, saya nak proceed Boleh. So now, for any stoichiometry calculations, you must
you must classify them into these two important terms. One is theoretical value. Theoretical ni adalah reference lah, comes from the theory. Usually the theoretical value is the one in balance equation, not just an equation, from a balance equation. So this is what we term as theoretical. And then if you are given statement regarding an experiment or any reactions happen, they belongs to experimental. So stick to only these two terms. Theoretical comes from the balance equations. Experimental value comes from any informations given showing that reactions is happening. Boleh? Boleh, Miss. Okay, sebab bila dalam stoichiometry awak hanya perlukan dua line sahaja. Satu line yang melibatkan theoretical, satu line yang melibatkan experimental. In any questions, you will always have theoretical value. Takkan tak adanya, mesti ada. Okay, yang nak kurang dekat mana? Experimental value. That's why in order for you to find the value given in the questions, you need to rely on something that can be referred as a reference, iaitu theoretical value. Okay? Okay, so first line kita akan start dengan F2 dengan HF. Kenapa kita pilih F2 dengan HF? Kita ikut soalan sebenarnya. F2, dia dah bagi F2, so gunalah F2. Dia nak cari HF, gunalah HF. Macam kita cakap tadi, dari satu equation ni kita ada banyak perkaitan yang kita boleh guna. So one of them is F2 dengan HF. So diorang ni related to one another. They are relying on one another. So now untuk ini kita ambil lah 5 mol F2 dan kita nak cari unknown mol dekat sini, iaitu berapa mol HF yang akan dihasilkan. So in order for you to do this, you need to do the cross multiplication. 5 mol times with 2 and then divided by 1 to get your unknown in here. You can choose whether you want to show this or not. Tak show pun tak ada masalah. Janji awak guna perkataan yang proper. It's either you use producers ataupun you can also use this symbol. Okay, dua-dua akan bagi benda yang sama. Miss? Yes? Kita boleh guna equivalent ke? Ni lah guna yang bar ni. I mean kan dia samakan dengan dia punya barcode. Kita AJS equivalent. Tak dengar apa ni? Kita tak ingat yang equivalent punya symbol dan kita just tulis equivalent. Boleh ke? Equivalence dia tak berapa sesuai lah sebenarnya. Kalau awak nak guna perkataan, kena guna yang react with, needs, macam tu. Okay. Simbol ni senang je nak ingat lah. Buat 3 panjang sikit. Jangan buat sikit-sikit tu. Buat panjang sikit. Okay? Okay, Miss. Alright. So sebenarnya this cross ni tak payah tunjuk pun. Ni saya tunjuk sebab nak bagi awak nampak mana dia dapat. Ikutlah nak guna yang mana-mana pun. Yang tadi pun boleh. Yang ni pun boleh. Nak lagi cepat yang ni lah. Cuma janganlah buat silap bila tak tunjuk the calculations. Markah dia sama sahaja. Okay? Okay, Miss. Alright. So, we have two types of reactants. So basically limiting and also excess lah. Limiting ni sebenarnya apa sahaja benda reactions mesti ada limiting and excess. Dia takkan pernah sama. Sebab diorang punya composition tak sama tau. Mungkin dia ni banyak, dia ni sikit, tapi yang digunakan nanti perlu dia sahaja untuk reactions tu terus berjalan. Tak perlu pun nak habiskan yang satu lagi. Sebab itulah kita ada these two types of reactants. Okay, this is very important step. Awak memang kena check dahulu siapa limiting, siapa excess. Sebab produk hanya akan terhasil bila limiting reactant habis. Once limiting reactant habis, reactions akan constant sahaja. Dia tak akan buat produk baru dah. Sampailah kita tambah lagi reactant yang boleh react. Faham ke yang tu? Faham. Yang saya guna contoh ni boleh faham kan? Asalnya kita ada ni dapat sepatutnya satu set kena ada telur dan juga bread. Tapi kalau ikutkan bilangan dia tak sama kan? Bila tak sama, maksudnya ada satu faktor yang akan menghalang daripada reaction terus berlaku. So faktor yang akan halang daripada reaction keep on going is what we termed as limiting reactant. Yang ada lebihan walaupun reaction dah berlaku tau. Ni reaction dah berlaku. Kalau dia ada lebihan ni kita panggil dia apa?
Reactant. So awak kena clear benda ni dulu lah. So dia benda yang sama je, cuma nanti kita guna in terms of calculations in experiment. Okay. So 2 ways to determine limiting reactant. We have these 2 ways. You can choose either or. Nak guna yang mana? Bukan dua-dua buat sekali. Okay, cuma bila kita buat reactant product, kena bagi conclusion yang macam ni. Reactant kena bagi conclusion yang begini. Okay, since awak dah tengok video, boleh tak saya tahu awak prefer which method? Reactant. Yang atas. Reactant product. Okay, sebenarnya saya pun prefer awak guna reactant product lah sebenarnya. Cuma akan ada certain case, contoh lah, soalan tu tak minta pun produk, tiba-tiba dia minta reactant. Dia macam banyak sikit lah step awak, tapi saya rasa lagi convincing lah awak guna reactant product. Tapi tak salah pun kau nak guna reactant. Sebab ada juga soalan yang tak minta produk. Okay? So ikutlah yang mana awak rasa, awak yakin dan juga awak boleh buat. Cuma saya akan tunjuk dua-dua lah. Untuk reactant product, awak dah tahu kita akan always go for fewer amounts of product. So saya tak nak tunjuk dah yang ni. Untuk reactant, awak betul-betul dah faham ke tak? Awak masih keliru dengan terms? Keliru. Nak tak saya tunjuk sekali lalu dulu untuk fahamkan dia. Okay, saya skip reactant product, saya pergi reactant. Boleh Miss. Boleh. Right. So reactant ni sama je lah. Okay, untuk reactant. Again, apa pun stoichiometry mesti guna theoretical value. Okay, theoretical value in here. But now, apa yang akan berubah is the one dekat bawah ni lah. Okay, so first, Kishan ya, awak pilih, sebab kita nak guna reactant dengan reactant, maksudnya kita kena buat persamaan antara reactant dengan reactant lah kan. So kita akan compare 1 mole of H2 dengan F2. Okay, so tadi kita cakap any amount given in these questions belongs to experimental kan? Yes. Okay, untuk, kalau nak guna reactant, tukar kejap, dia jadi provided. Provided means apa yang dia ada, yang dia sediakan dalam tu. Macam tadi lah, provided is macam ada 7 roti dengan 5 telur kan? Okay, awak pun tulis 1 mole H2 react with 1 mole F2. Okay, clear. And then, kita akan ambil satu value kat sini. Saya ambil kiri sebab dia ada 12 kiri. Tapi kalau info bagi pasal kanan, gunalah yang kanan. Okay, so saya kekalkan 3 mole H2 untuk dapatkan mole F2. Kita bukan nak dapat mole yang ni tau. Mole yang ni kita akan compare sekejap lagi. Mole yang kita dapat baru ni, kita akan kata sebagai dia punya needed. Needed here, walaupun ada 7 dan 5, tapi yang diperlukan mungkin 8. Faham? Tak berapa faham Miss. Okay, katalah awak ada, kita guna contoh tadi guna contoh roti dengan telur tadi. Awak ada, saya kata ini saya kata dia, katalah ini adalah 8. Ini adalah 7 kan? Okay. Ini 7 bread, ini 5 eggs. Betul tak? Betul. Okay, itu yang disediakan. Bila yang disediakan kita panggil dia provided. Okay. Tetapi untuk reaction tu berlaku berapa banyak yang kita nak buat, sebenarnya 7 dengan 5. Macam tak kena. 7 dengan 5. Tapi sebenarnya yang kalau kita gunakan H2 ni, bread tu sebagai kita punya reference, dia sebenarnya perlukan 6. Contoh sini 6. 6 telur. Awak hanya ada 5 telur. Betul tak? 5 eggs. Okay. But then needed by the egg sandwich is 6. Faham. Okay, bila awak kurang, provided awak kurang daripada yang diperlukan needed, maksudnya kita berada dalam keadaan defisit kan? Yes. Kita berada dalam keadaan defisit, so bila dia ni berada dalam defisit, dia jadi macam kurang. Bila dia kurang, maksudnya
Dia ni adalah limiting reactant. Dia yang melimitkan daripada kita dapat egg sandwich banyak tu. Faham. Okay. Faham tak? So, untuk senang kalau buat conclusion, awak akan buat conclusion macam ni. Okay, kita selalu kata macam ni lah. Since mole of F2 provided is less than mole of F2 needed. So, kita terbalikkan dia. Tak payah buat ayat pembanding ni. Kalau nak tahu siapa dia limiting reactant, provided kena lagi rendah pada needed. Ataupun vice versa. Needed kena lagi banyak pada provided. Saya rasa lagi senang nak hafal provided less than needed lah. Okay, Miss. Okay, dah. Itulah untuk awak tahulah at least. Okay, so sama je dia punya conclusion. F2 akan masih limiting, excess dia adalah H2. Cumanya nanti yang selalu buat masalah, kalau nak guna reactant, awak pergi bercampur dengan dia ni. Ni kita dah tak kacau tau. Dia tolong je tadi. Kita tengok kat value ni yang baru dapat dengan yang dikira mungkin dari mole untuk spesies yang sama. Bila nak compare kena make sure spesies yang sama. Bukan F2 pergi compare dengan H2. No. Dia tak akan dapat jawapan lah kalau macam tu. Okay, awak? Okay, Miss. Alright. So, sedikit conclusion. Kalau soalan aim untuk dapatkan mole of product ke amount of product ke, memang kena tunjuk dia punya persamaan. Okay, kalau ikut reactant product terus dapat, right? Bila terus dapat, terus dah boleh bagi conclusion. Betul tak? Betul, Miss. Okay, kalau kita buat reactant, adakah kita dah dapat kita punya mole untuk HF? Tak. Tak. Okay, during the first step hanya tahu siapa limiting reactant. Yes, awak still kena bagi conclusion macam ni. But then, awak kena sambung lagi sebab awak belum menjawab soalan, right? Yeah. Untuk menjawab soalan ni, you need to take this F2 punya pula. 2 mole F2 produces, kita kena first theoretical dulu lah. Nampak tak ni? 1 mole F2 produces 2 mole HF kan? Yes. Saya dapat mana nombor ni? Daripada equation. Yes. Equation ni kita panggil value apa? Theoretical ke experimental? Theoretical. Okay. So yang 2 mole ni dapat pada mana? Experimental. Experimental punya boleh dapat 4 mole. Sama tak mole HF yang kita dapat walaupun berbeza cara? Sama. Okay. Saya harap clear lah untuk dapatkan limiting reactant ni. Okay, right. So now proceed to question lah. Consider the reactions NH3 plus O2 to form NO plus H2O and they are already stated here not balanced. What should you do first? Balance the equation. Balance the equations first. Then only you can proceed with the calculation. So ni kita buat tadi kan? Yes. Okay, so lastly dapat yang ni lah. Saya kekalkan dia sebagai this number. Okay, so dia dah bagi dekat sini. Ini belongs to theoretical or experimental? Experimental. Assalamualaikum. Ni belongs to experimental. Oh, sorry. Theoretical. Theoretical comes from balance equation. Yes. Ni ayat ni baru tengok. For every 7.5 mole of NH3, this comes from the questions, means this belong to experimental or theoretical? Experimental. Yes, experimental. How many mole of O2 are required? So now, who are you going to compare with? They give you NH3, right? Yes. They want information regarding O2. So kita nak compare NH3 dengan O2. Okay, so 2 and H3 require or produces O2? Require. So kalau nak senang guna je yang ni. Tak ada pun masalah require ke, needs ke, react ke, produces ke. Sama je maksud dia. Okay. So dah guna benda ni. Now you have 7.5 mole NH3. How many mole of O2 are required? Berapa dapat? 7.5 darab 5/2 bahagi 2. How many moles of O2 are required for these reactions to happen? 9.375. 9.375 mole O2. Kena lengkap tulis ni. Tu dah pandai dah tu.
Tepilah tu. Okey ke yang lain yang tak bersuara okey ke? Yang malu-malu? Madam, Yes. can write in fraction form? Please change it to decimal please. Okay. Jangan tinggal fraction tinggalkan decimal. Okay, proceed. For next fractions, again, the same theoretical value, the same as random value, but now they want you to relate this NH3 to siapa? NO. So kita buat untuk species lain lah. 2 mole NH3 produces 2 mole NO. If we have 7.5 mole NH3, what will happen to the mole of NO? 7.5 as well. Tak payah buat calculation pun tak apa kan? Sama je. Okay. So senang kan cara ni, tak payah nak panjang-panjang, tak payah nak makan banyak space buat calculation lain tu. Guna je yang ni. Ni tak tunjuk pun tak apa tau the cross multiplication ni. Okay, next. Methanol burns in air according to the equation. So this is basically the methanol, 2CH3OH, and then this is air, 3O2 oxygen to form carbon dioxide and water. If 209 grams of methanol, so we have informations regarding methanol, are used up in the combustions, what is the mass of water produced? So first thing first, you need to make sure that these equations is balance. Dia dah balance belum ni? Dah. Dia dah tahu dah balance kan? Okay, so dah boleh skip that step. But please, if this is provided in your questions, please in your answer sheet, please rewrite these equations again. Boleh? Boleh. But in any chemical, in any chemistry questions, memang kita rely on chemical equations. Without chemical equations, kita tak tahu kita nak cakap pasal siapa. So, biasakan diri tulis. Okay, once you have rewrite these equations, we've got informations about the methanol and also we want to find about the mass of water. So, please extract your informations like this. Tak nak buat circle pun tak apa. At least buatlah pen warna lain ke, tulis apa info yang dia nak, apa yang info dia bagi. Okay? Okay, Miss. Alright. So now you want to relate between this methanol and also water by using, kita panggil apa tadi benda tu? Stoichiometry. So kita nak buat stoichiometry, betul tak? Untuk buat stoichiometry, awak hanya boleh guna mole. At the moment, you are given mass or mole? Mass. What should you do? Cari mole. You must always change your your informations into mole dulu baru boleh guna ni. So 209 gram to become mole, kita kena divide or times with molar mass. Divide molar mass. Can I know what is the molar mass for methanol? Perlu tak kita nak masukkan 2 dekat dalam methanol? No, this coefficient is only for balancing equation purposes only. Tak perlu masuk dalam molar mass. So we have 12, we have 3, 15 plus 1, 16. 16 plus 16, we got 32. So 209 divided by 32, kita akan dapat 6.5313 mole of methanol. Now we've got the number of mole. Can we do the stoichiometry? Yes. Kita akan first line kita tulis apa dulu? Equation. Okay, apa? Mole siapa? Mole of methanol. Okay, tulis je 2 mole CH3OH tu. Okay. Produce 4 mole H2O. This is a theoretical, kan? Yes. Okay, you've got the mole for CH3OH. So write in your second sentence. Can you find your mole untuk water? Yes. Dapat berapa? 13.06. 13.0626. Please keep it up to 4 decimal places here.
Madam, Yes. kalau produce tu kita kena tulis simbol memang line 3 Ni senang guna this symbol. Kalau tak nak tulis producers ke react ke. Guna je. Kena tulis, ini simpan tau part decimal place ni. Sebab kita masih dalam calculations. And kena tulis mol H2, bukan nombor sahaja. Tulis nombor sahaja tak ada markah. Kena tulis lengkap. Kan setengah korang buat 2, 4. 6.5, 313, 13. Saya tahu lah orang congak tapi orang tak faham. Dan bila orang tak faham, orang tak bagi markah. Okay, kita soalan minta mol ke? Soalan minta mass. Untuk minta mass dari mol, kita nak buat apa? molar mass. What is the molar mass for water? 80. So 60 times with 80, you will get your mass of water of 235.13 gram. Here, you can round off to become 2 decimal places. Okay, make sure you have the unit as well. Let's proceed to the next question. How many grams of phosphorus react with 35.5 liter of O2 at STP to form tetraphosphorus decaoxide? So basically, dia dah bagi chemical equations, right? Yes. Kita tahu ada P4, ada O2, ada P4O10. Lepas tu dia dah tolong balance kan? Yes. Dah settle satu kerja. Once kita dah balance the equation, apa perlu kita buat? Tadi saya ajar buat apa? Cari stoichiometry dia. Terus stoichiometry ke? Information. Keluarkan information dulu. Okay, sebab ni dalam soalan awak. Ni jawapan awak. Jawapan awak start dari sini. Dia tak start dari sini. So keluarkan informations. Kita nak cari mass of P4. Tapi kita ada 35.5 liter. Betul tak? Yes. Okay. So by right, when they are in a chemical equations, they are relatable to one another. Jadi walaupun tak ada info pasal produk, awak mesti boleh cari dengan dia ni. Tapi masalah sekarang, adakah dia bagi awak dalam mol? Dia bagi awak dalam liter. Macam kalau sebelum ni kita dia beri mass, kita boleh cari mol dengan divide by molar mass kan? Yes. Tapi sekarang dia bagi awak liter. Macam mana awak nak cari mol? STP. Good. Okay, STP. Yes, good. The other information given is STP. STP is the standard temperature. You already learned about these two conditions, room temperature and standard temperature. We know that at each of these temperature conditions, the mole of gases will usually equivalent to a certain number. Kalau standard temperature, 1 mole gas bersamaan berapa? 22.4. 22.4 apa? Liter atau decimeter kubik lah. Okay. Kalau kita dalam keadaan room temperature RTP, berapa liter bersamaan 1 mole gas? 24 liter. 24. Okay, so awak ingatlah benda tu. So somehow, information regarding STP will help you to find the number of mole. Okay, how? Selama ni awak guna formula kan? Yes. Lepas saya guna formula, guna je stoichiometry. Just saya nak beritahu awak, stoichiometry ni boleh guna banyak benda. Bukanlah stoichiometry apa, dia just macam tunjuk guna equivalence tu. So, awak boleh cakap 1 mole O2 gas, 1 mole O2 ni sebab at STP bersamaan 22.4 liter, right? Yes. You are given liter or mole? Liter. So, fix the liter here and you will get the new mole of O2. Betul tak? Betul. So this is the experimental value untuk O2. Boleh tak kita cari mole untuk P4? Boleh. Kita nak compare siapa dengan siapa? P4 dengan O2. Okay, P4 dengan O2. Ni bukan lagi limiting reactant dah awak. Ni just macam stoichiometry antara diorang. Jadi kita boleh guna je sebab kita ada info pasal O2, kita letaklah O2 belah kiri, senang sikit nak tengok. Kalau saya suka kiri ke kanan. Ada orang dia tak kisah kanan ke kiri ke apa. Okay, so kiri ke kanan. So kita tahu 5 mole O2 kita akan ambil this number, tulis sebagai experimental value. And then kita akan cross multiply, dapat apa dekat sini untuk P4? 0.3170.
Okay, 0.31070 mole P4. Dah dapat belum final answer? Belum. Belum. So kita minta gram. Gram kita kena darab dengan molar mass. So molar mass untuk P4 dia setiap satu tu adalah 31, darab dengan 4 dapat 124. Make sure nombor yang awak dapat sini awak transfer dekat sini. Jangan tulis 317 sahaja, ikut bawa ke sana. Lastly, you'll get 39.30 gram. I keep it to 2 decimal places. Senang tak stoichiometry ni? Senang. Dia apa informations tu kena keluarkan betul-betul dahulu. Okay, proceed boleh? Boleh. Alright. So, for non-face-to-face week 3 hour 2, in one process, 124 gram of AL are reacted with 601 gram of Fe2O3. So, kita ada info untuk AL, kita ada info untuk Fe2O3. Calculate the mass of Al2O3 formed. So they want to calculate the mass untuk product. Given to you all the molar mass for each of these element. Or no element, the compound already. Sebab dia dah bagi. So sekarang ni, apa first step? Check kalau balance or not. Yes, check kalau balance or not. Do you think this is already balanced or you need to balance it again? Dah Already balance. Lepas dah balance, kena buat apa? Keluarkan information. So kita keluarkan apa yang dia bagi, kita buat juga apa yang dia nak cari. Lupa lah tambah M kat sini. Buatlah M sama dengan berapa. Okay. Sekarang ni, kita first kali apa-apa pun dapatkan mole dahulu. Dia bagi gram, tukar kepada mole. So this is the calculations for number of mole for each of these compound. AL dia dah bagi sini 27, masukkan je. Fe2O3 pun dia dah tolong kira, masukkan sahaja. So nanti awak dapat this number of mole. Okay, so now nak guna reactant ke reactant product? Reactant product. Reactant product sebab dia dah guna mass. Dia nak minta mass kan? Okay, sekejap saya guna apa? Okay, saya pun guna reactant product. Sebab ada yang saya pilih untuk buat reactant sebab nak bagi awak practice. Okay, 2 mole AL equivalent to 1 mole Al2O3. Now, kita akan ambil this number of mole untuk dapatkan berapa mole yang akan terhasil kalau this number of mole digunakan. So, you will get what is the mole in here? 2.2963. Dia half je lah kan. So, bila half, risk sahaja kat situ. Okay, kita dah tahu berapa mole untuk kalau AL sebagai limiting reactant. Okay, next kita akan check juga untuk Fe2O3. 1 mole Fe2O3 to form 1 mole Al2O3 ni straight away dapat juga 3.7563. Which of these two will give you smaller value in terms of mole for product? Yes, if the AL becomes the limiting reactant. So you need to make a conclusions where since AL produces fewer mole of Al2O3 than that of Fe2O3, then it means AL gonna be the limiting reactant. You must always have these conclusions after you show all this stoichiometry. Okay, once dah dapat ni, kita nak cari sampai situ je ke? Tak. Kita akan proceed, kita akan cari mass dia ni kan? Yes. Nak ambil mole yang mana? Yang ini. Yang atas tu. Yes, 2.2963 darab dengan 1 kosong, tak ada. Darab dengan 102, tertinggal. Okay, darab dengan 102 tau, dapat berapa? 234. Okay, 234. Saya percayalah awak. Kawan-kawan lain dapat tak? Kawan-kawan lain dapat tak? Dapat. Dapat video. Dapat. Okay, good. Betul. Alright. Okay. When 0.100 mole carbon is burned in a closed vessel with 8 grams of oxygen gas, how many grams of carbon dioxide formed? Dia bagi mole untuk carbon, dia bagi mass untuk oksigen, dia tanya berapa banyak gram of carbon dioxide yang akan formed. Lepas tu dia sambung lagi. Which reactant is in excess?
Okay, dia tanya bukan minta limiting, dia minta access. So awak kena take note on this and sambung lagi. And how many grams of it remained after the reactions? Okay, dia bukan minta yang digunakan dah awak. Dia minta lepas kita tahu access reactants apa, once reactions dah habis guna, berapa yang tinggal? Macam dalam kes egg sandwich tadi, kita dah guna 5 roti, 5 telur, tinggal berapa roti yang ada? Berapa tadi? 2. So itu yang dia nak cari, boleh? Boleh. Okay. So now apa-apa pun extract the info and then kita akan cari apa dulu? Mol dulu sebab kita nak buat stoichiometry. So kita akan dapatkan mol untuk O2 dulu and then kita sebab dia nak cari mass of product, teruslah buat reactant product. 1 mol expected to have 0.100 mol juga untuk CO2. Now we have 0.25 mol. So 1 mol O2 dapat 0.25 mol O2, lastly the CO2 gonna be 0.250 as well. Okay, so antara dua ni siapa yang akan jadi excess, siapa jadi limiting? Yang atas. Siapa yang atas? CO2 ke C? C will be the limiting, O2 will be the excess. Means that how much mole of C will be used? Only? How much O2 will be used for the reaction? Adakah 0.25? No. Only 0.1. Yes, 0.1. Sebab sekarang dia minta yang remain. Untuk tahu remain, kena tolak yang dah guna dulu. Okay, tapi yang kita tolak ni mol ke gram? Mol. Okay. So sekarang awak dah tahu C limiting, O2 excess. First cari dulu mass of CO2 awak tu kan, sebab dia minta mass CO2 tadi. Sekarang ni dekat part yang excess reactant remain, awak kena ambil mol yang kita dapat 0.25 tolak yang 0.1 ni. 0.1 ni bukan mol of C tau. Dia adalah berapa banyak mol C dengan O yang perlu kita guna. Sebab tu kita tolak 0.1. Yang ni takat ni clear? Clear. Okay, nanti kita akan dapat 0.15 bukan gram, masih mol. Untuk dapat gram kena Darab dengan molar mass. Yes, darab dengan molar mass, bukan oksigen sahaja tapi O2. So 32. Lastly, you'll get mass of O2 remains is 4.80 gram. You must label this. Remain ke, use ke, kalau dia minta mass of excess reactant sahaja, excess je ke, macam tu. Boleh? Boleh. Okay, satu lagi. Sikit lagi. 4 minit. Okay. Freon CCl2, yes? Kalau tolak salah Kalau tolak salah. Tolak mana? 8 tolak dengan CO2. 8 kat mana? Yang O2 punya. 8 tolak dengan CO2. CO2 punya mass. Tak boleh. Oh, tak boleh. Dia kalau nak tolak tu kena spesies yang sama. Dia jangan campur spesies. Oh, okay. Okay. Right. Untuk ni, blah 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 blah. It is produced from the reactions of carbon tetrachloride. So this is carbon tetrachloride with antimony fluoride. So this is SbF3. If 130 gram of CCl4 is mixed with 95 gram of SbF3, calculate the amount of CCl2F2 in grams. Dia dah bagi tahu dia nak dalam apa. Obtain. So apa first step kena lepas kita dah extract info? Cari mol ke? Yes, cari mol. Cari mol untuk setiap CCl4 dan juga SbF3. Okay, good. So kita akan dapat mol untuk CCl4. Dapat mana ni? 154. C is 12. Cl is 35.5 times with 4. Dapat 154. And then untuk SbF3, tak tahulah berapa ni tapi total dia 178.8. Okay, nanti dapat mol ni baru boleh buat stoichiometry. Kenapa kena buat stoichiometry? Kenapa tak boleh je terus ambil smallest value here
dapatkan mass dia, boleh tak? Tak. Tak, sebab awak tengok ni. Dia punya coefficient pun lain. Yes, bila lain, obviously dia punya perkaitan pun lain. Lain lah kalau dia 1 to 1, kita boleh lah terus ambil. Tapi walaupun 1 to 1, awak still kena tunjuk dia stoichiometric relationship, okay? Okay. Right, so now we choose to do the reactant product again lah sebab dah memang minta product. Kita buat je 3 to 3, so obviously you're gonna get exactly the same mole untuk CCl2F2. What about SbF3? We got different coefficients, right? Yes. So we must expect different number to be obtained. So we have 2 mole SbF3. Dia akan produces 3 mole CCl2F2. And then if we have 0.5313 mole SbF3, then we're gonna get 0.7969 mole CCl2. Who's gonna be the limiting reactant? SbF3. SbF3. So you should make a conclusion. Since SbF3 produces fewer mole of CCl2F2 than CCl4, therefore SbF3 gonna be the limiting reactant. Madam, boleh ke kalau kita nak assume yang mass dia sikit terus jadi limiting factor? No, never. Tak boleh. Okay. Gram is different from mole. Sebab tu saya tekankan masa awal kita belajar chapter ni, mole is the essence in chemistry. Okay. Okay. Next, kita nak cari mass of CCl2F2, kita kena guna mole yang kita dapat daripada limiting reactant tadilah. So simply take the 0.7969 times with 1 to 1, you'll get 96.4 gram. Lepas tu dia tanya pula, the amount of excess reactant after the reaction. So this is another way for question to ask you remaining of the excess reactant, right? Nampak tak ayat ni? Yes. Dia kan kalau dia minta excess reactant je, dia akan stop takat ni tau. The amount of excess reactant. But now dia bagi tambah after the reaction. Maksudnya reaction dah berlaku belum? Dah. Jadi dia nak mass yang lebihan. Okay. Untuk tahu mass yang lebihan, kalau kita tengok tadi berapa mol kita ada? 8442 kan? Yes. Kena tolak berapa dulu? 799. Tolak dia dulu. Barulah boleh dapat berapa mol yang tinggal. Tapi ini ke final answer kita? Kita darab dengan molar mass. Molar mass. 5 darab 4 tambah 12 CS. Nanti dapatlah 7.28 gram. Okey, dah lah. 21 dah. Nak stop ke? Stop lah So, awak dah buat sampai sini ke? Dah habis. Wow. Nak teruskan ke cek jawapan? Sebenarnya akan teruskan kalau korang nak terus sebab kita nak tengah check je. Kalau nak stop pun boleh. Bagaimana? Sebab awak dah buat. Saya belum sampai, Miss. Oh, belum sampai. Okey, tak apa. Kalau macam tu, saya stop sampai sini. So, link yang saya bagi tu basically soalan-soalan macam ni juga. So, tolong buat and tolong submit boleh sebelum pukul 2. Boleh, Miss. Simple je soalan ni. Alright, so thank you everyone for today's class. Thank you for your attentions. So, yeah. Thank you, Miss. Yes. Thank you, Miss. Next hour, awak boleh tak saya nak minta tolong awak habiskan soalan tutorial? Boleh. Soalan tutorial, Miss. ya, kita sampai, kita memang tinggal lagi seminggu je kalau ikutkan. Maksudnya yang week 4 punya tu. Habiskan je lah, soalan yang sama je. Okay, Miss. Right. Okay, thank you everyone. Thank you, Miss. Thank you. Yes. Thank you, Miss. Yeah. Madam. Yes. I don't know where to find this video, ma'am. I saw your YouTube channel, but you have skipped some questions, like the previous question about C+,
carbon question, previous question, madam. Yang mana? C plus mana? Wait a madam. The previous recording or? No, you discussed some questions right previously, Oh, like previous to the past few questions. The which week No, just go to the last second question you did. The last second question. Is it this one? Yeah, that one. I tried to search in YouTube, ma'am, but I couldn't. Oh, yang ni yang ni tak. Untuk the video YouTube, I tak include the tutorial questions. Oh, okay, ma'am. Yes. Okay. Sebab ada kelas lain dia guna juga tutorial questions. Macam bagi dia orang try dulu. Tapi kalau contoh you nak I upload yang ni, boleh lah I upload lepas kita kelas lah maksudnya. Oh, recorded session, right, madam? The recording lah if you guys want. Sebab last time dia orang minta. Yeah, I think I need it as well, ma'am. Okay, sure. Nanti later I akan upload dekat YouTube juga. Sure, ma'am. Under recording. Alright. Okay. Miss? Yes? Boleh tak nak tanya soalan yang oscillation yang electromagnetic tu? Ion electromagnetic Yang MnO4 negatif. Ini? This one. Okay. Saya dapat sampai yang dia dah tambah H2O dengan H dia. Lepas tu tak faham, kurang jelas. Okay. So, kat sini kan, kita punya aim macam kita cakap tadi, dua-dua side, both reactant and product must have equal charge tau. Okay. So, lepas awak dah tambah water, dah tambah H+, awak kena check dulu charge dia berapa. Total charge dekat belah kiri berapa awak dapat? Positif 8 dengan negatif 1 kan? Total dapat berapa? Dapat positif 7. Yes, positif 7 on the left. On your right, you have positif 2 and 0. Okay, so a total of positif 2 kan? Yep. Okay, so positif 2 and positif 7, who's got more positive value? Yang belah kiri. 7, right? So, untuk dari 7 nak jadi 2, kita punya aim untuk tambah elektron sebab kita nak smallkan gap dia. Daripada 7 nak jadi 2. Apa yang awak kena buat? Kena tolak kan? Yep. Kita tolak guna apa? Elektron. 7 tolak 2 dapat? 5. Berapa banyak elektron perlu tertambah? 5. Yes. Okay. Right. Lepas tu, reactions tak boleh berlaku lagi. Maksudnya the net equations cannot be obtained unless you get rid of all the electrons for both oxidations and reductions, right? Betul tak? Betul. Okay. So here you have 5 electrons. Here you have 2 electrons. Can you simply cancel this 5 and 2 without doing anything? No. Kena No? samakan. Yes, betul. Macam mana nak samakan? Darab yang atas darab 5, yang bawah darab 2. Betul. Lepas darab, kita akan dapat 5C2O4 2 minus, 10CO2, 10 electrons kan? Lepas tu yang bawah dapat 10 elektron, 16H+, 2MnO4, 2Mn2+, dengan 8H2O. Betul tak? Nampak benda ni? Betul. Okay, next step kena buat apa? Lepas ni dah dapat. Kat sini tak dapat. Aim kita, kenapa kita pergi darab semua tadi tu, kita nak buang elektron. So tadi line tak stable. Okay, line, line sorry. Kita nak cancelkan elektron. So kita nak buang elektron, kita boleh buang kalau dia orang different side. Kita tolak dia punya relationship dia. 10 tolak 10, hilang tak? Okay. Lepas tu awak kena sekalikan hilang. semua benda. Ni dah tak payah dah ni. Ni saja saya tunjuk pula, nak double check. Tak payah dah, tak payah buat benda ni. Even kalau dalam calculation awak pun tak perlu tunjuk pun the charge tu. Ni saya tunjuk sebab nak ajar awak kira. Okay. Okay, lepas tu sekalikan je lah yang mana duduk belah kiri, sekalikan belah sini.
yang mana semua belah kanan sekalikan kat sini sebab dia orang same side. Sebab tu penting untuk you fix this arrow supaya tak bercelaru. So kita punya jalan kerja kalau lecture note panjang kan, dia tunjuk step ni, sekejap lagi buat lagi. Saya tak suka sebenarnya banyak tu, nanti awak lagi serabut. So better to first try with pencil, try balance kan, nanti last kali baru salin balik elok. Oh, faham. Lepas ni dah habis ke? Untuk apa? Yang dia sampai LCD medium je ke? Sampai, lepas tu soalan seterusnya tu dia sambung basic medium. Kalau basic medium, awak tambah je benda ni. Tambah ni, dapatkan yang ni. Kalau soalan minta basic medium lah. Basic medium kena buang hidrogen. Kena buang hidrogen dengan cara tambah OH minus. Maksudnya, kan tadi tu soalan non face to face tau awak. Face to face. Tadi tu soalan non face to face, betul tak? Betul. Kalau soalan minta basic medium tapi soalan tu kat face to face, awak kena salin, awak kena buat balik benda semua ni. Lepas tu dekat sini yang ada H plus ni, awak tambah OH minus kat both side. Lepas memang tu kena tambah dua-dua belah lah. Ya, betul. Bila awak tambah tu, awak akan dapat water. Awak tak boleh ada water dua-dua belah. Awak kena cancelkan satu bahagian yang sikit. Tapi kena kurangkanlah yang banyak. Oh, faham. Kiranya yang belah kanan biarkan dengan OH je lah. Yang belah kiri cancelkan H. Betul. Sebab dia bergabung. Bila gabung dapatlah water molecule. Tapi water molecule ada dua-dua belah. So kita buanglah yang 8. Tinggal 8 lagi kat sini. Oh, faham. Lepas tu last kali 16 tolak 8 dapatlah 8. 8 duduk belah kiri ni, belah sini dah tak ada dah. Oh, faham. Okay. Okay Thank you, Miss. Masya. Thank you, Miss. Yes. Ya, siapa nak tanya? Saya. Ya. Yang mana? Miss nak tengok ni jauh sikit lah. Pasal mol konsep week 2 hour 1 F to F. Okay. Right. Yang soalan sebelum ni tak ada. Sebelum soalan yang ni. Oh, dia masuk dalam contoh. Oh. Soalan dia? Yang ni A sample of commercial di pasal HCL. Oh, HCL depan kot HCL. Saya sebab saya masukkan ni. Tak ada. Ada. Dia non face to face ke face to face lah? Face to face. Tak ada Oh, soalan baru kot saya rasa tu. Okay. Kalau soalan tu mesti saya tengok sekejap Tak perasan pula yang tu. Itu ke soalan. Week 2 hour 1 face to face question number 1 kan? Yes. A sample. Oh, dia lebih kurang je ni. A sample of commercial. Dah ada lah. Soalan ni dah ada. Ni lah soalan dah ni. ada. Oh. Yang kita buat semalam hari tu yang panjang tu. Itulah dia masuk dah. Cuma soalan tu dia just minta molality. Yang dalam contoh ni ada banyak benda. Awak tak faham yang mana? Tunjuk kat saya. Saya dah sampai isu je. Saya buat isu, saya dah sampai isu mah. Assume lah. Sampai awak assume benda yang sama tak dengan saya? Sekejap. Sama. Sama. Okay.
So awak dah assume volume solution equal to 1 liter kan? So awak assume dari molarity ke density? Molarity. Okay, dari molarity. So bila awak assume dari molarity, apa conclusion yang awak dapat daripada assumption awak? Mol solid sama dengan 11.8 mol. Okay, awak dapat info pasal mol solute kan? Soalan untuk tutorial tu diminta molality kan? Okay, untuk molality awak perlukan formula awak mol solute dengan mass solvent kan? Okay, mol solute dah ada, mass solvent belum ada, betul tak? Belum. Okay, macam mana nak cari mass solvent? So kita tengok dekat sini. Awak ada informations dari density kan? Okay, dari density kita ada density dia obviously. Kita ada tak volume solution? Volume solution ada. Kita ada tak volume solution yang kita dah assume tadi? Ada. Okay, boleh tak kita guna volume solution ni masuk dalam density solution untuk dapatkan info baru pasal mass solution? Mass solution. Boleh? Boleh, ya. Okay. So dari density sebenarnya awak boleh guna assumption yang sama untuk cari mass solution. Kan? Betul tak? Yang setakat ni dapat? Dapat. Okay. Awak interested in mass solvent tau. Mass solvent, kita sekarang ada info tentang mass solution dengan mole solute sahaja. Apa yang awak boleh relate dari solution, solute dengan solvent? Mass solution sama dengan mass solute tambah mass solvent. Sekarang dah ada mass solution kan? Ada. Dah ada mole solute, betul tak? Dari mole solute boleh tak cari mass solute? Boleh. Okay, boleh tak awak cari mass solute? So sekarang 11.8 mol, nak darab ke nak bahagi gram per mol untuk HCl? Dari mol, nak dapatkan gram, nak darab gram per mol ke bahagi gram per mol? Bahagi. Darab. Darab. Gram per mol, mol dengan mol per mol hilang, tinggal gram. So kena darab 36.5. Tahu tak mana dapat 36.5 ni? HCl. HCl, good. So dah dapat mass solute. Boleh tak kita cari mass solvent? Boleh. Boleh. Solution tolak solute. Dapat 759.3. So awak dah ada mol solute 11.8. Awak dah ada mass solvent 759.3. Tetapi awak punya molality dalam unit apa? Gram ke kilogram? Kilogram. Jadi kena tukar gram jadi? Kilogram. 0.7593. Unit? kg. Nanti dapatlah value dia yang ni 15.54 mol per kg. Okay, Miss. Okay. Dapat. Okay, Syah. Lagi ada apa ni? Miss, Yes? nak tanya. Yang kena dekat GC, yang kena hantar sebelum pukul 2 ni, link yang mana? Link yang saya bagi semua tu. Semuanya sebelum pukul 2? Tak sempat Tak. Sebab saya kelas kejap lagi. Okay, saya cakap kat kelas sebelum pukul apa? Oh, kelas apa petang ni? Petang ni bio. Oh, bio. Sebelum pukul 8 lah. Oh, tak ada. Malam tak boleh. Petang. Okay, 5. Okay lah Okay. Okay, thank you, Miss. Yeah. Okay, habis Mak. Okay, thank you everyone. Thank you, Miss. Yes.